Kali ni kita nak memasang checker plate untuk kenderaan Rover D90. Jadi sekarang ni kita dah buka dia punya ni sebab kita punya pemasangan dia ni di atas. Dia spek ni kita ikut macam Terraforma spek original Rover. So sekarang ni kita tengah letakkan benda ni. Dia sebenarnya untuk protection, mengelakkan benda ni daripada semek. So sekarang ni kita dah letakkan benda ni. So kita tengok. So dia mesti kita letakkan dengan tempat ni. Benda ni mesti kena ngam lah. Jadi dia kita akan tengok benda ni bila kita letak dia punya ketebalan ni lebih kurang 3mm. Dia tak sama macam ni. Bagi salah. Okey. So dia akan nampak different ya. Dia akan nampak different dengan 3mm ni. So nampak. So kita kena alignment benda ni betul-betul. Ya. Okey. So kita akan dapat protection lah. So, InsyaAllah ya. Biasanya kalau yang dekat luar tu selain daripada KOA ni dia jual dengan apa nama bukan dia jual, dia punya kira ni 2mm ataupun 1.5 macam tu. Jadi dekat KOA kita gunakan 3mm. Jadi sangat berbeza sebab kita pentingkan dia punya bila dia menggunakan benda ni tak ada isu pasal benda ni akan kemek sebab dia protect. Ni kalau nak berdiri atas ni boleh tak? Lepas ni kita akan test tengok berdiri macam mana. Tapi tak apa, kalau owner takut nak berdiri, kita berdiri kat atas kenderaan kita. So insya-Allah. Itu saja. So kalau nak buat pemasangan dekat KOA ni nak pasang wing chequered ni kan? Lama tak nak ambil masa? Ya, tengok kalau kita tengok pemasangan ni lebih kurang dalam setengah jam kita boleh siapkan. Kejap je kan? Setengah jam dah akan siap. So tengok kita tengah masang. Lajuannya. So benda ni kita dah tahu semua. Kita tengok tadi customer tu datang dalam 11 suku. Lepas kita buat explanation dalam 15 minit dan kemudian kita akan bila customer dah faham dengan tujuan kita pasang benda ni dan kita explain dengan dia juga, so dia setuju dan kita baru mula buat pemasangan. Kejap je kan? Sekarang kita dah siap sebelah. So dia sekarang ni Tak kita sampai 5 minit pun sebelah ni. Sebelah dia. Okey. So kita kena pastikan bila kita pasang benda ni, tuan-tuan boleh tengok dia straight line. Dia nampak dia punya ni. So dia akan ikut dia punya original body dan Rover. Dia akan. So itu kelebihan dia. Kita tengok lepas kita dapat, kita akan ukur betul-betul. Tengok dia punya level. Tengok ngam-ngam. Semua ngam-ngam. Okey, dah kita akan buat. So kita akan letak, kita tebuk, tujuan kita tebuk tengah ni untuk centerkan dia. So elementkan dia. So, kita dah siap untuk element dan kita akan straight. So ni nanti event ni kita akan pasang atas. Event ni akan tak di atas. So event dia, so dia akan nampak lebih kemas lah. Kecuali sekarang ni kita letak ni. Kalau kita tengok nanti kalau customer tu berminat dengan event besi, kita akan cadangkan dia dengan event besi yang lebih cukup. So itu saja, kita tengok nanti kita tengok seterusnya apa akan feedback dari customer nanti. Kita jumpa customer nanti, kita discuss dengan dia. Alright. Lagi
Lagi 2 minit sudah siap. So, Hassan, can you comment something about our product? Yeah, you're a very good product. Very fast installation. Thank you very much. I'll come back next time, right? Alright, thank Thank you, you. sir. See you soon. See you. Alright. Cantik. So itulah dia punya pemasangan setengah jam lah dengan cuba cerita semua. Sekarang pukul 12 dan kita siap start jalan dalam pukul 11.30 dan totally customer dah siap bayar, siap bil semua dan drive all ni selamat. Pukul 12 ngam-ngam, setengah jam saja tu. Jumpa lagi, datang ke KOL, jumpa kita bagi yang terbaik untuk anda. Assalamualaikum.